Apa yang Nabi sebut, yang itulah yang kita ambil, yang itulah yang kita percaya, yang itulah yang kita beriman, tanpa kita kata Allah itu sama dengan makhluk, tanpa kita kata macam ni cara Tuhan gembira tu. No, no. Itu bukan tugas kita. Allah tak perincikan, Nabi tak perincikan, macam itulah kita tak perincikan. Beriman seperti mana ia disebut di dalam Nas. Sebagaimana kita beriman Allah Azza wa Jalla itu maha mendengar. Allah Azza wa Jalla itu maha melihat tanpa kita membagaimanakannya, tanpa kita bertanya macam mana Tuhan melihat, macam mana Tuhan mendengar, macam itulah kita beriman. Dan seperti mana kita beriman? Penglihatan Allah, pendengaran Allah, tak sama macam pendengaran dan penglihatan makhluk. Begitulah kita kena beriman dalam bakti. Sama. Al-Imam Nawawi rahimahullah dia faham masalah kita ni. Dia seolah-olah macam faham masalah kita ni bila kita baca yang ni. Demi Allah kata Nabi, sungguh-sungguh Allah Taala itu lebih gembira dengan taubat seorang hambanya daripada salah seorang daripada kamu yang berjumpa dengan untanya yang untanya hilang sebelum ni di satu tanah lapang. Kita tak faham kan? Tak faham? So, Imam Nawawi faham. Tahu tu, dia kata boleh jangka ni. Ni mesti tak faham ni. So, dia bawa satu lagi riwayat daripada Imam Muslim. Daripada Anas juga. Dengan lafaz yang lebih sempurna. Apa kata uh, Imam Muslim? Tengok. Wafi riwayatin li Muslim. Dalam satu riwayat Imam Muslim meriwayatkan juga daripada jalur Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lallahu ashaddu faraha demi Allah benar-benar Allah azza wa jalla itu lebih gembira bitaubati abdihi dengan taubat hambanya hina yatubu ilaih ketika mana hambanya itu ...bertaubat kepadanya... ...min ahadikum... ...daripada salah seorang daripada kamu. ...kana ala rahilati. Yang mana salah seorang daripada kamu ni... ...asalnya berada di atas tunggangannya. Berada di atas untanya. ...bi ardin falah. Yang mana dia menunggang untanya tu... ...di tengah-tengah padang pasir yang kering kontang. Fan falatat tiba-tiba unta tu lari daripada dia. Dia duduk tunggang unta, tiba-tiba unta tu lari. Dia terpelanting. Ataupun mungkin dia turun sekejap. Dia naik unta, turun sekejap nak pergi buang air ke apa ke. Ikat unta dekat pokok, mungkin mungkin terlepas ikatan tu. Simpoi tak kuat, mungkin jadi unta tu lari daripada dia. Wa alaiha ta'amuhu wa syarabuhu. Unta tu masa unta tu lari, dekat unta tu ada makanan dia, ada minuman dia. naik unta, dekat unta tu ada bekalan dia, dia musafir. Jadi bila unta tu hilang, bukan unta je hilang. Dengan makanan dia hilang, dengan minuman dia hilang. Hilang ke mana? Hilang tengah-tengah padang pasir. Allahu Akbar. Bila hilang tengah-tengah padang pasir, unta tak ada, makanan tak ada, minuman tak ada, apa yang dia tunggu? Orang yang normal akan kata, aku hanya menunggu saat kematian je lah. Sebab padang pasir panas, air tak ada. Makan tak ada, minum tak ada. Nak berjalan jauh mana sangat boleh berjalan. Jadi, dia pun cuba cari Fa'aisa minha nabi kata lalu dia pun putus asa nak pergi cari unta dia tu dah hilang dah fa'ata shajarah lalu dia pun dok cari-cari putus asa dah tak larat dia pun pergi dekat se, se, apa ni sebatang pokok eh sebatang pokok ke dia panggil ke sebuah pokok sepokok ah, lagi senang eh Sebatang pokok ah. Ha? Ha, betul. هي. Sebatang pokok. Dia pergi dekat sebatang pokok, fataja'a fi Lalu dia pun berteduh di bawah teduhan pokok tu. Dah panas ni. Kan? Dok cari cari tak cari cari tari, tak jumpa kecewa. Tahu dah aku ni matilah. Tapi rasa penat. Panah pun panah. Dia pun mencari tengok ada pokok. Dia pergi dekat pokok tu. Dia pun fattaja'afiha. Dia pun baring dia baring mengiring di bawah pokok, pohon pokok tu di bawah bayangan pokok tu di bawah apa ni daungan pokok redupan pokok tu waqad aisa min rahilati dia pun dah putus asa nak pergi cari unta dia tadi tu fa bainama huwa kadhalik dalam keadaan dia yang begitu kecewa ni tadi id huwa biha qa'imatan indahu tiba-tiba dia tersedah unta ada sebelah dia siap berdiri lagi unta tu fa akhadha bi khitamihah Lalu dia pun ambil tali unta tadi. Maksudnya apa? Dia dah tadi dah putus hasil dah. Ah matilah aku ni. Tak ada siapa nak tak ada siapalah nak jumpa aku ni. Aku akan mati dahaga, aku akan mati kekeringan, dehydrated. Aku dah cari tak jumpa. Aku menunggu saat mati. Berteduhlah sekejap. Bila berteduh tengok-tengok unta ada kat sebelah. Relax je unta tu berdiri sebelah dia. Kan? Macam unta tu ada GPS pula. Fa'akhata bi khitamiha dia pun pegang tali unta tu tak nak bagi lari lagi. Ini kalau lari lagi naya aku ni. Kan? Summa akhadha min shidda summa qala min shiddatil farah. Kemudian dia pun sebut dalam keadaan terlalu gembira. Allahumma anta 'abdi wa ana rabbuk. Wahai Tuhan, engkaulah hamba-Ku dan akulah Tuhanmu. Eh, ini bukan saya salah terjemah, betul eh? Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Wahai Tuhan, engkau lah hambaku dan akulah Tuhanmu. Fa'akta'a min syiddatil farah. Dia tersilap cakap sebab happy sangat. Sebab tu orang tua-tua kata kat kita kan, jangan kan seronok sangat. Nanti menangis. Sebab, sebab apa? Bila seronok sangat, takut tersilap cakap. Tak pasal-pasal kena lempang orang. Silap cakap. Jadi, apa faedah yang boleh kita ambil daripada hadis ni? Pertama sekali tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Allah Azza wa Jalla ni Nabi kata ada sifat gembira. Macam mana sifat gembira Allah Azza wa Jalla? Wallahu a'lam hanya Allah saja yang tahu. Kita tidak membagaimanakannya, kita beriman dengannya dan kita tidak menyamakannya dengan makhluk itu akidah ahli sunnah wal jamaah tak bincang panjang-panjang apa yang nabi sebut yang tulah yang kita ambil yang tulah yang kita percaya yang tulah yang kita beriman tanpa kita kata Allah itu sama dengan makhluk tanpa kita kata macam ni cara tuhan gembira tu no no itu bukan tugas kita Allah tak perincikan nabi tak perincikan macam tulah kita tak perincikan beriman seperti mana ia disebut di dalam nas Sebagaimana kita beriman Allah Azza wa Jalla itu maha mendengar, Allah Azza wa Jalla itu maha melihat tanpa kita membagaimanakannya, tanpa kita bertanya macam mana Tuhan melihat, macam mana Tuhan mendengar, macam itulah kita beriman. Dan seperti mana kita beriman penglihatan Allah, pendengaran Allah tak sama macam pendengaran dan penglihatan makhluk, begitulah kita kena beriman dalam bakti. Sama. Itu yang pertama. Yang kedua bila nabi kata Allah Azza wa Jalla gembira dengan taubat hamba bukanlah bermakna ini satu satu sebelum saya nak pergi pada tu saya saya tarik balik uh, ayat saya yang tadi bila nabi kata Allah gembira dengan taubat hamba Allah lebih gembira dengan taubat hamba berbanding orang yang kehilangan harta tadi ni Orang yang kehilangan harta, yang kehilangan makanan, yang kehilangan minuman, hilang unta, tiba-tiba jumpa balik, happy tak dia? Happy sangat. Allah lebih gembira daripada tu dengan taubat hambanya. Ini adalah satu galakan. Dalam agama, Nabi SAW galakkan kita untuk bertaubat tapi bukan bermakna Allah Azza wa Jalla memerlukan taubat kita. Bukan bermakna Allah Taala ni perlukan taubat kita, tak. Tapi Allah itu mempunyai sifat rahmat yang Allah mengampunkan hamba-Nya yang meminta pengampunan daripada Dia. Kan? Allah Taala suruh kita beramal Allah Ta'ala wajibkan kita salat Allah Ta'ala wajibkan kita buat haji Bukan bermakna Allah perlukan ibadat tu daripada kita Kita beribadat ke kita tak beribadat ke kan? Kita beribadat ke kita tak beribadat ke Tuhan macam tu juga Tuhan tidak kurang Tak kuranglah apa yang ada di sisi Tuhan tu Dengan ibadat kita yang kita tinggalkan Tak, tak kurang sikit pun sebab itu dalam hadis riwayat Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan daripada Allah Azza wa Jalla Allah Azza wa Jalla berfirman dalam hadis itu hadis qudsi Allah berikan perumpamaan law inna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala sa'idin wahid fasaluni a'taytu a'taytu kull wahid minkum mas'alata min ay min ghairi ay mimma indi Allah Taala kata kalaulah kamu semua yang makhluk ni yang paling awal sehingga yang akhir awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum manusia dan jin yang paling awal Tuhan cipta sehingga yang paling akhir Tuhan cipta. Semua di kalangan manusia dan jin berhimpun kanu ala sa'idin wahid. Semuanya berhimpun di satu tempat. Fasaluni. Lalu bermi mereka duduk di satu tempat semua sekali meminta aku. Minta pada aku dengan sesuatu permintaan. Ataitu kullu wahidin minkum mas'alata. Aku boleh beri semua yang kamu minta tu. Apa yang kamu minta, aku boleh beri. Aku boleh beri min ghairi ayyan qusam mimma indi tapi tak berkurang pun apa yang ada di sisiku illa ma qusul mikhyat idza ukhudkhil bahar kecuali perumpamaannya seperti uh, jarum yang dimasukkan dalam laut kemudian di, diangkat itulah perumpamaannya Tuhan kata kalau semua minta ke aku satu time satu masa yang sama aku boleh bagi tak kurang apa kalau kurang pun perumpamaan dia macam air laut yang besar tu kita masukkan jarum benang. Ha, masukkan dalam laut kemudian tarik. Basah tak? Basah. Tapi laut berkurang tak? Laut tak nampak kurang. Langsung tak berkurang. Itulah perumpamaan kekayaan Allah Azza wa Jalla. Allah tidak memerlukan kepada amalan kita. Tetapi Allah Azza wa Jalla suka kalau kita bertaubat dengan dia. Kat dia kalau susah sangat nak faham, Allah tak boleh samakan dengan makhluk. Kita tak boleh samakan Tuhan dengan makhluk. Tapi kadang-kadang ada orang, dia suka kita buat baik. Bukan dia ada kepentingan apa. Cikgu suka anak murid dia lulus periksa. Bukan cikgu ada kepentingan apa. Cikgu dah ambil exam dah. Kadang-kadang anak murid pula tanya, cikgu, cikgu, cikgu ni pasal apa marah saya? Cikgu kan dah ambil SPM dulu. Suka hati saya lah nak belajar ke tak nak belajar. Apa kepentingan cikgu dengan saya? Contoh, dia tanya kan. Tapi cikgu tu dia suka anak murid dia berjaya. Dia suka anak bangsa dia berjaya. Itulah. Itu manusia. Yang sifat rahmatnya, yang sifat rahmatnya, Allah Ta'ala hanya bagi sedikit. Allah Ta'ala itu maha mengasihani hamba.